Malaysia dan Cipta pada 7 Januari 2010 di mana sebanyak 50 buah klinik telah dibina di seluruh negara dengan peruntukan sebanyak RM10 juta. Baru-baru ini di dalam pembentangan bajet 2013, kerajaan sekali lagi telah mengumumkan penambahan sebanyak 70 buah klinik satu Malaysia di seluruh negara bertujuan meluaskan capaian rakyat terhadap klinik tersebut. Objektif utamanya adalah menyediakan perkhidmatan rawatan ubatan ringan kepada penduduk setempat. Dengan membekalkan RM1 sahaja, rakyat boleh menikmati rawatan pesakit luar dan RM5 bagi rawatan pakar di dalam kecikatan mereka. Klinik ini beroperasi 7 hari seminggu, iaitu dari pukul 10 pagi hingga 10 malam, termasuk pada hari cuti sekolah atau perayaan. Klinik Satu Malaysia dikendalikan oleh pembantu hospital yang diberi tugas untuk memberikan ubat bagi sakit ringan seperti demam dan batuk, menjalankan pemeriksaan darah dan tahap kandungan gula. Klinik ini dipantau oleh Jabatan Kesihatan bagi memastikan segala kemudahan dan bekalan ubat sentiasa mencukupi. Kes-kes yang di luar bidang perkhidmatan penolong pegawai perubatan atau kes-kes yang belum dilihat oleh pegawai perubatan akan dirujuk ke klinik kesihatan atau hospital berdekatan. Klinik Satu Malaysia yang diilhamkan oleh Perdana Menteri Dato' Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak telah memberi satu persepsi positif di kalangan rakyat Malaysia. Sekaligus ia menepati objektif kerajaan dalam menyediakan mutu perkhidmatan kesihatan yang terbaik untuk rakyat pada kadar yang minimum. Itulah dia. Waktu tu, kalau 5 hari lepas, saya ada di situ. Kita pernah buat penggambaran waktu Isyam di klinik tu. Tak boleh kita buat kata tu macam reality TV show macam tu kan. Sebab tu lah kita kata sakit impact kita untuk dia datang. Tapi macam mana pun, bila kita sakit, kita bersyukur dan jangan mengharapkan sakit tu cepat sembuh. Sebab itu adalah kenapa susah kita. Farah pun kata tekan boleh itu hapuskan usaha kita. Tapi walau bagaimanapun, kalau kita nak kena sakit tu je, tak apa, kita sakit pula je lah duduk. Kita boleh lah. Kita pergi jumpa doktor dan sebagainya. Ubat apa yang betul kan. Itulah yang mana cerita di awal pagi tadi. Klinik Satu Malaysia ni memang untuk membantu kurangkan beban rakyat ya, dengan kos sara yang tinggi sekarang ni. Tapi kita tengok kerajaan dah memberikan klinik Satu Malaysia. Dan juga kalau kita lihatkan dengan pendaftaran RM1 sahaja untuk warga Malaysia, saya kira cukup murah. Tapi apa bezanya dengan pusat-pusat kesihatan ataupun klinik-klinik setiap kesihatan yang lain? Apa bezanya tu? Layanan pun lebih kurang. Dia ada mungkin yang kena RM5 ke RM10. Tak mahal lah orang itu kan. Tapi kita nak tahu lebih lanjut lagi banyak perkara berkenaan dengan klinik Satu Malaysia ni. Kita ada bertemu iaitu Timbalan Pengarah Bahagian Pembangunan Kesihatan Keluarga dan Kementerian Kesihatan. Kita ada Dr. Kamal Yan Mohd Nur bersama lagi. Assalamualaikum Dr. Alhamdulillah sihat. Nampak orang kesihatan sentiasa sihat. Dengan insyaAllah. Doktor dah dengar apa mungkin yang kita dah sama tadi. Jadi bagaimana komen balas doktor melihat kepada perkembangan ataupun matlamat kesihatan ini? Matlamat kesihatan negara kita sebenarnya ialah berkembang kepada tahap kesihatan negara. Kita ni kan nak mencapai negara maju. Jadi tahap kesihatan negara pun mestilah setara dengan negara maju. Dan prinsip yang kami pegang ialah kecapaian sejagat dalam bahasa Inggerisnya universal access. Dan oleh yang demikian, kami menyediakan khidmatan untuk satu Malaysia umpamanya kepada mereka yang berpendapatan rendah dan sederhana di kawasan bandar. So itu adalah matlamat penubuhan klinik satu Malaysia. Insya Allah kita tak boleh pergi klinik satu Malaysia. Pendapatan dia tinggi. Ya. Itu adalah sasaran kami, target kami. Tetapi sesiapa pun yang datang, kami akan beri perkhidmatan seperti biasa. Apalagi kan orang yang macam saya sendiri dan suami memang dalam kes ni. Kan? Tak semestinya tidak ada suami itu tak boleh menjaga diri sendiri. Tak boleh nak pergi jauh sana. Maklumlah klinik sebelah rumah jadi boleh nak pergi. Sebenarnya, kalau juga sebenarnya kalau kita cerita mengenai
kedai kadar yang saya berikan tadi RM1 saja. Kemudian dengan boleh rawat sakit-sakit macam tadi, sesak, batu kan, sakit-sakit kecil lah ni kan, dan juga rawatan susulan macam mereka yang ada kencing manis darah tinggi ni memang ramai dari Malaysia ni. Sebab masing-masing semua suka yang manis, suka makan malam-malam, ni dia kan, dengan asma ataupun membersihkan luka, nak buka jahitan, itu semua ada. Semuanya boleh boleh disini klinik satu Malaysia nanti kan? Betul, jadi macam mana sambutan ni setakat ni? Untuk perkhidmatan klinik satu Malaysia sebenarnya ialah untuk penyakit ringan dan prosedur ringan macam yang isyarat yang tekan tadi nak pas muka ke ya. Tetapi untuk susulan penyakit kronik seperti kencing manis dan tinggi, ini memerlukan kehadiran pegawai perubatan dari doktor. Dan bukan semua jenis satu Malaysia boleh menyediakan perkhidmatan ini. Hanya 22 jenis satu Malaysia yang sedia ada yang ada kawan perubatan secara tetap dan boleh menyediakan rawatan susulan. Ya, tapi yang lain tu yang 146 tu lagi menyediakan perkhidmatan ringan, ya, penyakit ringan. Jadi 146 jumlah di Malaysia. Iya, iya. Okay, jadi bagaimana dengan kehadiran sambutan daripada orang ramai terhadap klinik satu Malaysia ni? Ya, setakat selepas berdawar ya. Sambutan yang kita boleh lihat dari pelbagai aspek. Satu ialah dari segi bilangan yang terpaksa kami bina ya, atas permintaan masyarakat. Yang itu sangat berkembang. Kalau dalam tahun 2010, disasar tahun 2020, kami telah membina 53. Kalau dalam tahun 2011, sebenarnya disasarkan lebih dahulu kami telah membina 34. Dan pada tahun 2012 pula, kami telah menyediakan jumlah ini yang saya terpaksa tengok kepada iPad saya ni ya. Pada 2012, 81. Ya, jadi jumlah sekarang ni ialah 168. Ialah dari segi bilangan. Dari segi perkembangan skop perkhidmatan. Kalau dulu masa asalnya yang dibuka oleh yang amat berhubungan dan menteri kita, macam kita nyatakan tadi, ya, ialah hanya perkhidmatan rawatan ringan dan prosedur ringan. Dengan adanya tambahan perkhidmatan pegawai perubatan, dia telah mengembangkan skop perkhidmatan di Klinik Satu Malaysia. Jadi sekarang ni macam Isyak kata, kalau lah ada kerja manis, ada darah tinggi, dia perlu pergi ke Klinik Satu Malaysia. Tapi ni tak semua orang maksudnya? Tak semua, ini perlu dua yang ada di tadi. Termasuk di Kerinci. Ya, Kerinci dan Satu Malaysia. So, dia flagship kat sini ni. Dan yang terbarunya ialah perkhidmatan kesihatan ibu dan anak. Jadi sekarang ni dah ada 7 Klinik Satu Malaysia yang menyediakan perkhidmatan kesihatan ibu dan anak. Kerana kami dapati di tempat-tempat yang memang penduduknya ramai. Ya. Jadi mereka meminta supaya perkhidmatan kesihatan ibu dan anak ni seperti nak merawat pengandung, pengasuhan kanak-kanak, dijalankan di sana juga. Okey, baik. Dalam tempoh 2013 ni ada berapa banyak lagi jumlah yang akan dibina dalam dalam pengembangan? Disasarkan 70 seperti yang diumumkan oleh Perdana Menteri dalam bajet 2013. Tapi dia sebenarnya disasarkan 70, mereka akan 73. Dia sekarang lebih sikit. Ya, okey. Dan melihatkan kepada apa yang Dr. katakan, ya, saya difahamkan juga sehingga kini pesakit yang menerima rawatan sudah menjangkau lebih 150,000 orang di mana purata kehadiran 150 sehingga 200 pesakit sehari. Jadi saya nak tahu juga adakah jumlah pesakit ini yang mana kita lihat mendapat sambutan ini adakah kerana kurangnya apa ni bayaran atau boleh katakan murah ataupun boleh katakan klinik ini sememang memangnya klinik alternatif yang praktikal. Okey, sebenarnya saya perlu betulkan sedikit tentang kedatangannya. Untuk 2010, kedatangannya ialah 1.3 juta. Dan dalam tahun 2011, omus pemilihannya 1.98 juta. Dan untuk 2012, 2.7 juta. Tapi kalau kita campurkan secara kumulatifnya, dalam 6 juta lah yang telah menerima rawatan sejak dibuka 2010. Ramai sebenarnya di satu Malaysia ya. Kenapa ramai? Kerana memang lokasi yang strategik lah. Diletakkan di kawasan perumahan macam Kerinci ya. Perumahan padat dengan penduduk, dekat dengan rumah. Dia pula buka dan
daripada 10 pagi sampai 10 malam. Kalau untuk orang bekerja, katakanlah habis pukul 6, sebab masih lagi sempat nak pergi ke klinik. Jadi itu adalah faktor utama sebenarnya, ialah dari segi mudah capai, dari segi geografinya dan juga daripada masa operasinya. Tetapi macam Isha kata, ya, dia murah, hanya RM1. Dan bayaran RM1 ini sebenarnya ialah piawaian, standard. Semua klinik kesihatan memang bayaran pendaftarannya ialah RM1. Kalau berjumpa dengan pakar, RM5. Dan tetapi kalau berjumpa dengan pakar perubatan ataupun penolong pakar perubatan atau jururawat, RM1. Dan saya rasa faktor yang ketiga ialah perkhidmatan yang diberi ini adalah berkesan kerana 99% daripada pesakit sempurna lawatannya di klinik satu Malaysia. Tak perlu dirujuk. Hanya kurang daripada 1% 0.7% yang memerlukan rujukan ke tempat lain seperti hospital ataupun kepada klinik kesihatan untuk melihat pegawai perubatan. Kita nak dengar juga lah pandangan orang ramai berkenaan dengan klinik satu Malaysia ni. Apa kata mereka? Jom kita saksikan. Dengan bagus, cepat. Dan juga
kalau perubatan yang dijaga klinik pendapatan diberikan tanggungjawab untuk merawat dan juga memastikan bahawa perubatan yang diberi di Klinik Satu Malaysia adalah yang mencapai mewah yang berjalan. Ya? Dan oleh yang demikian juga, di mana tempat tempat di mana beban kerja itu meningkat, disitulah kami menempatkan perubatan tetap. Seperti yang saya nyatakan tadi, 22 pada satu Malaysia di mana beban kerjanya melebihi 100 pesakit sehari, kami akan menempatkan perubatan secara tetap. Yang lain itu ada perawat yang datang. Tapi tak timbul ke rasa macam kontraktif yang bila ada pusat kesihatan dan tak jauh lepas itu ada pula klinik satu Malaysia. Saya melihat kepada complementing sebenarnya, bukannya contradicting. Kalau kita lihat di kawasan bandar ni, klinik kesihatan kita memang amat sibuk. Very congested dan terpaksa menunggu lama kalau pesakit itu datang ke klinik kesihatan di kawasan bandar kerana terlalu ramai pesakit dan pesakit ini bercampur-campur. Ada yang penyakit ringan, ada yang penyakit berkomplikasi. Jadi penyakit yang berkomplikasi ini memerlukan masa untuk doktor memberi rawatan. Tetapi kami mendapati 50% daripada kes-kes di klinik kesihatan sebenarnya adalah kes penyakit ringan. Jadi konsep Klinik Satu Malaysia ini, kalau kita bolehlah beri alternatif kepada mereka yang berpenyakit ringan untuk pergi ke satu klinik yang tidak ada campur aduk dengan kes komplikasi, ya, mereka akan dapat dilihat dengan lebih cepat. Dan ini dibuktikan dengan kajian yang kami buat tentang masa menunggu di Klinik Satu Malaysia ada jauh lebih rendah dibandingkan dengan di klinik kesihatan. Ya, dalam 5 minit hingga 10 minit. Ya, dia macam orang kata macam klinik biasa lah kan, macam klinik swasta ni cepat prosesnya tu. Ya, ya. Yang pastinya okey, kita dah sampai ke hujung segmen bersama doktor kali ini. Dan mungkin doktor sendiri pun ada sesuatu yang ingin dikatakan kepada para penonton kita yang untuk terus ke klinik. Satu mesej jika terdapat sebarang saya sakit dah dengan dan sebagainya. Mungkin ada sebarang komen boleh disalurkan terus ke klinik cawangan sebelum itu, doktor. Jadi Klinik Satu Malaysia ni bukan hanya menyediakan perkhidmatan kuratif atau menyediakan rawatan, tetapi kami juga menyediakan perkhidmatan preventif untuk pencegahan. Jadi kalau kita dah mencapai umur 40 sepamanya dan memerlukan pemeriksaan darah tinggi, ya, ataupun kencing manis, silalah ke Klinik Satu Malaysia kami untuk mendapatkan rawatan preventif. Tetapi kuratif pun perlu juga datang untuk menjaga diri sendiri. Okay, terima kasih Dr. Kamalia Muhammad Noor, selaku Timbalan Pengarah Bahagian Pembangunan Kesihatan Keluarga Kementerian Kesihatan Malaysia. Okay, baik. Selepas ini kita ada satu lagi segmen bersama dengan doktor. Lepas ini kita nak cerita tentang soal penyakit berkaitan dengan darah ni. Nanti Google Meningitis yang akan kita bawakan perbincangannya selepas kita bawakan Google Meningitis. Kita ikuti perkembangan dalam semasa seminar.